Hai semua, selamat datang. Pernah tak kita terfikir dari mana sebenarnya datang idea tentang sebuah negara di rantau kita ni? Hari ini, jom kita kembara balik ke masa lalu untuk tengok macam mana satu kerangka negara bangsa yang sangat canggih dah pun dibina jauh sebelum peta dunia moden dilukis. Dan ini bawa kita kepada satu soalan yang paling asas. Apa sebenarnya yang menjadikan sesuatu itu sebuah negara? Adakah ia cuma sekadar garisan atas peta? Atau ada sesuatu yang lebih mendalam, sesuatu yang mengikat kita semua sebagai satu masyarakat? Nah, jawapannya mungkin tak macam yang kita sangkakan. Sebab jauh sebelum konsep negara bangsa moden muncul di Eropah, satu model pemerintahan yang sangat teratur dan canggih dah pun wujud dan berkembang pesat di Asia Tenggara. Okey, Jom kita mulakan bahagian pertama kita. Kita akan bongkar macam mana kerajaan-kerajaan awal, macam Sriwijaya, dah pun ada semua ciri-ciri sebuah negara bangsa yang kita kenal hari ini. Dan yang paling penting, ini bukan idea import tau. Ini adalah inovasi asli yang lahir dan dibentuk oleh rantau ini sendiri. Dan inilah dia kerangka asasnya yang berdiri atas empat tiang utama. Mula-mula, kita ada raja. Dia bukan saja pemerintah, tapi dianggap sebagai paksi suci kerajaan. Lepas tu, mestilah ada rakyat yang bagi kesetiaan dan jadi nadi negara. Ketiga, wilayah pengaruh, maknanya sempadan kekuasaan yang diiktiraf dan akhir sekali, undang-undang yang jadi tulang belakang untuk pastikan semuanya teratur dan harmoni. Keempat-empat elemen ni saling melengkapi untuk wujudkan sebuah negara yang berfungsi. Empayar Sriwijaya ambil kerangka asas ni dan boleh dikatakan mereka sempurnakannya. Mereka faham betul, tiang yang paling penting sekali adalah kesetiaan rakyat. Kalau tak ada yang tu, tiga tiang yang lain akan runtuh. Jadi macam mana mereka pastikan rakyat ni betul-betul setia? Ha, cara dia memang luar biasa. Cuba bayangkan, ada satu upacara di mana air dituang atas batu bersurat yang ada sumpah, lepas tu air tu dikumpul dan diberi minum kepada rakyat. Ini bukan sekadar janji kosong tau. Ia dah jadi macam satu ritual mistik yang mengikat jiwa mereka kepada pemerintah. Genius kan? Okey, jom kita fast forward sikit dalam sejarah. Kesultanan Melayu Melaka, mereka warisi kerangka ni dan macam seorang jurutera yang hebat, mereka upgrade kerangka tu untuk bina sebuah empire yang jauh lebih berkuasa. Di sini, kita boleh nampak evolusi itu dengan sangat jelas. Melaka kekalkan empat asas yang sama, kerajaan, rakyat, wilayah dan undang-undang. Tapi, mereka tambah dua elemen baru yang jadi game changer, kedaulatan dan lambang kebesaran dua penambahan nilai yang betul-betul melonjakkan Melaka jadi sebuah empire agung. Jadi apa sebenarnya dua elemen baru ni? Okey, kedaulatan tu maksudnya Melaka bukan je berkuasa di dalam, tapi kuasa-kuasa besar macam China pun iktiraf dan hormat mereka sebagai sebuah negara yang bebas. Lambang kebesaran pula, ini macam branding rasmi untuk kuasa Sultan. Simbol-simbol ni semua seolah-olah memberitahu dunia, ini dia pemerintah kami. Sekarang, jom kita bedah siasat sistem operasi yang menjalankan Empire Melaka ni. Sebab pentadbiran dan undang-undang mereka ni adalah satu jentera yang sangat teratur dan canggih untuk zaman tu. Pentadbiran dia terbahagi kepada dua peringkat. Di peringkat pusat, Sultan dibantu oleh empat orang kanan utamanya. Manakala di peringkat jajahan, ada pembesar-pembesar lain yang dilantik untuk jaga kawasan dan kampung. Ini satu sistem berhierarki yang sangat efisien dan inilah dia kabinet sultan yang dikenali sebagai pembesar berempat bendahara ni macam perdana menteri merangkap panglima tentera penghulu bendahari pula dia punya menteri kewangan jaga semua hasil negara temenggung bertindak macam ketua polis jaga keselamatan kota dan laksamana dialah panglima tentera laut yang digeruni nampak kan setiap orang ada portfolio yang jelas sebuah kerajaan yang hebat perlukan undang-undang yang hebat juga dan Melaka ada dua set undang-undang bertulis. Satu, hukum kanun Melaka untuk semua benda yang jadi di darat dan satu lagi, undang-undang laut Melaka untuk kawal empire maritimnya. Ini tunjukkan betapa menyeluruhnya tadbir urus mereka meliputi darat dan laut. Tak ada yang terlepas. Tapi, selain pentadbiran dan undang-undang yang mantap, ada satu lagi elemen rahsia satu gam yang mengikat seluruh masyarakat Melaka. Ia adalah satu perjanjian atau kontrak sosial unik yang dipanggil wadat. Wadat ni bukan sekadar perjanjian biasa tau. Ia adalah satu sumpah janji yang suci yang mengikat golongan pemerintah dengan golongan yang diperintah. Benda inilah yang jadi tapak kepada keseluruhan struktur sosial masyarakat Melaka. Dan isi perjanjian tu memang sangat mendalam. Rakyat berjanji untuk setia manakala pemerintah berjanji untuk tidak mengaibkan rakyatnya tapi perhatikan akibatnya kalau mana-mana pihak langgar janji mereka percaya bala akan menimpa jadi ini bukan perjanjian main-main ia sangat-sangat serius jadi nampak tak ia satu jalan dua hala satu hubungan timbal balik yang sangat jelas di satu pihak pemerintah bertanggungjawab untuk melindungi dan memajukan rakyat di pihak lain pula rakyat berjanji untuk taat setia dan mempertahankan negara Keseimbangan antara hak dan tanggungjawab inilah yang mencipta sebuah masyarakat yang stabil dan bersatu padu. Jadi, apa kesannya semua ini? Kerangka negara bangsa yang dibina beratus-ratus tahun dahulu tu, ia tak hilang macam tu saja. Ia telah meninggalkan satu warisan yang kekal dan masih relevan. Jadi, inilah rumusan penting yang kita boleh ambil. Pertama, konsep negara bangsa di rantau ini adalah hasil evolusi tempatan yang asli. Kedua, Melaka berjaya bina empire yang sistematik dengan pentadbiran dan undang-undang yang sangat canggih. Ketiga, ikatan unik waadat tu jadi gam sosial yang luar biasa kuat. Dan akhir sekali, warisan inilah yang menjadi acuan kepada pembentukan negara-negara di rantau kita selepasnya. Kerangka ini telah membina sebuah peradaban yang hebat pada zamannya. Ia membuatkan kita terfikir dengan segala cabaran dan peluang yang kita ada hari ini, apakah pula kerangka yang sedang dan akan kita bina untuk masa hadapan?